Okay, selamat petang kepada kawan-kawan semua kat luar sana. So, saya nak bercerita sedikit lah tentang kes yang berlaku kepada saya selepas membeli ataupun baru nak membeli barangan di Shopee. Okay, so cerita dia ni mengenai saya lah membeli barang. Yelah, you all tahu bila anda sekalian dengar Shopee mesti ramai yang selalu membeli di, atau borong barang seperti barang motor, barang kereta, aksesori, peralatan dapur, buat macam-macam barang lah. Tapi apabila iklan yang disiarkan tidak seperti dijanjikan, siapa yang tak marah kan? Dan benda tu membuatkan pembeli rasa geram dan tak berpuas hati. Dan boleh macam-macam berlaku lah kat situ. Sebagai contoh, saya pembeli barangan di Shopee jugalah. So, kat situ saya telah melihat satu kedai ni untuk beli barang RAM lah untuk saya punya laptop. RAM DDR3. 4GB dalam RM90 lebih lah. Untuk dua tu dalam RM190 lebih. And then saya dah buat pembayaran. Dah okey semua. Then baru saya chat jugalah dengan seller tu. Then dia cakap tengah proses packing. Dan bila saya tunggu selama 2 hari, saya pelik. Kenapa tidak dihantar? Sedangkan dalam masa 2-3 hari, sepatutnya barang sudah sampai lah. Dan tracking number pun tiada. Just submit dekat situ. Sender just update your item bla bla bla, something like that lah. Then saya pun dah rasa ragu-ragu dan saya rasa benda ni ada something wrong. Then saya klik refund. Then bila saya klik refund, then saya check dengan Shopee team lah. So alhamdulillah Shopee team ni sangat bagus. So dia bagi tahu apa perlu buat, apa perlu buat, apa perlu buat. Dan bila saya dah klik refund dan saya pun dah bagikan bukti-bukti apa yang berkenaan, dan pihak Shopee akan menjadi orang tengah antara saya dan seller tersebut. So kat situ bermula drama. Drama dia dindong-dindong-dindong, ambil masa juga tau. Seminggu juga benda ni before dia refund. So dindong-dindong-dindong, seller tak dapat nak bagi apa yang Shopee nak. Dan alhamdulillah hari ni Shopee dapat meriliskan saya punya wang balik, refund balik saya punya duit dalam RM190 lebih, dekat RM200 lah. Banyak juga tu sebab saya beli RAM, nak beli RAM DDR3 lah, 8GB, 4GB tapi 2 keping. So kat situ kita boleh tahulah betapa pentingnya kalau you ada terima barang ataupun you sudah beli barang dan barang tu dalam keadaan defect ataupun tak berpuas hati dengan barang tersebut, you jangan sekali tekan completed the transaction. Faham? Jangan tekan complete transaction tu. Kalau you tekan complete transaction dekat situ, pihak Shopee tidak akan dapat membantu untuk you refund balik duit tu once you dah click complete. Kalau you belum complete dan you complain, then okay. Apa-apa pun, kalau dah terima barang, check dulu barang dalam Shopee tu keadaan elok apa. Dalam masa 2-3 hari, you check dulu betul barang elok semua, barulah you tekan click completed. Kalau you tak buat macam tu, you dah nampak, you tekan complete, habis, the end. Kalau you ambil masa 2-3 hari untuk tekan complete tu, bagi saya tu bagus tindakan you, sebab you boleh check apa barang defect kat dalam barang tu lah. Okay, berpuas hati atau tidak. So kat situ saya dah dapat duit saya, alhamdulillah. So just nak ingatkan kat you all semua, kalau nak beli barang, pastikan check dulu seller tu, adakah seller betul-betul prefer seller ataupun barang-barang ni punya rating tu okay dan komen. Sebab saya pun kadang-kadang terlepas pandang benda ni, sebab saya nak cepat jugalah nak beli barang. So menjadi pengajaran untuk saya dan untuk anda semua. Okay, so saya rasa itu sajalah benda yang saya nak cakap. Saya rasa okay.